Jadi bagian saya, saya ingin mengajak rakan-rakan untuk membuka minda dan berfikir lebih meluas lagi. Walaupun topik dia bengkel pengguna multimedia, okay? Tapi saya ingin mengajak rakan-rakan untuk fikir secara meluas lagi. Jadi bagian saya akan berkongsi apa yang saya guna dalam perkhidmatan saya setiap hari untuk menyebar info, membuat program dan sebagainya. Dan kemudian Ayu akan berkongsi satu app, iaitu kita akan berkongsi aplikasi Canva, cara membuat video yang mudah. Okay. Jadi sebelum kita bermula, saya ingin mengajak rakan-rakan jugalah, macam kita mengajak pelajar kita, join saya. Kita buat real time. Saya nak feedback real time daripada rakan-rakan. Apakah harapan guru counseling bagi topik pada hari ini sebenarnya? Saya ingin tahu, saya ingin memahami. Jadi secara tak langsung, ini juga yang akan saya perkenalkan nanti, yang saya gunakan setiap kali saya buat program, iaitu Slido. Jadi macam mana rakan-rakan boleh menjawab, iaitu dalam telefon ataupun dalam komputer, rakan-rakan boleh type slido.com dan dia akan tanya kod. Jadi rakan-rakan hanya perlu type kod ini, #7156, dan rakan-rakan akan nampaklah soalan yang keluar di sini, dan rakan-rakan boleh menaip secara bebas jawapan rakan-rakan. Apakah harapan rakan-rakan bagi topik pada hari ini? Dan kalau rakan-rakan peka, saya boleh melihat sebagai seorang pembentang, saya boleh lihat berapa banyak pelajar ataupun berapa banyak peserta yang telah menjawab. Dan yang lagi satu yang pelajar saya sangat suka, tak ada ditulis nama sesiapa pun, kecuali kalau Azizi, dia sanggup kongsi nama dia. So pelajar saya sukalah, sebab dia akan tulis je. Tapi sebelum saya tunjukkan Slido ini, memang saya ada buat peraturan dah, iaitu bila menjawab, mesti menjawab atau memberi maklum balas secara hormat. Okay, mesti penuh hormat. Ya. Yeah. Okay, so saya tengok ada yang jawab, oh dia, harapan dia dapat mencapai KPI harian. Ya, yeah. Betul, saya pun ada harapan itu. Tapi apakah harapan anda, maksud saya, bagi topik pada hari ini? Itu pada bengkel multimedia pada hari ini. Dapat menambah baik kemahiran. Ya, yeah, okey, bagus. Okey, nampaknya ramai rakan-rakan kita ada kesedaran ataupun keinginan untuk meningkatkan kemahiran dalam ICT. Ha? Okey, dapat ilmu baru, meningkatkan pengetahuan, meningkatkan kemahiran, menambah ilmu, cara aplikasi kemahiran. Okey, so apa yang saya kongsikan sebenarnya, rakan-rakan boleh ambil sebagai, kalau rakan-rakan rasa sesuai apa yang saya dengan Ayu kongsi nanti, rakan-rakan boleh ambil. Kalau rasa tak sesuai pun tak apa. Okey, sebab kami akan berkongsi pelbagai jenis app-app yang kita guna mengikut kesesuaian sekolah. Meningkatkan professionalism, yes, more skills. Dapat lihat kawan-kawan, setuju. Saya pun sangat-sangat-sangat setuju. Okay, dapat menambah ilmu ICT, belajar baru. Okay, jadi bagi mereka yang tak dapat ataupun baru masuk, sebab saya boleh lihat ada yang mungkin baru masuk. Ini adalah sejenis, slido.com dia adalah sejenis live, poll yang live, di mana kegunaannya kita boleh melibatkan peserta-peserta ataupun anak murid kita untuk berinteraksi dengan kita. Jadi tak adalah one way sahaja. Dan pelajar suka sebab tak tertulis nama pun siapa yang jawab. Tak akan tertulis nama. So dia boleh secara, orang kata apa, bebas memberi maklum balas. So bagi mereka yang baru masuk, dalam handphone, dalam komputer, type saja slido.com. Dia akan tanya kod, kemudian type je #7156. Jadi sebagai peserta, anak murid tidak perlu mendaftar akaun. Tapi sebagai pengguna macam saya sekarang, saya perlu mendaftar akaun, barulah saya boleh mengintegrasikan Slido ini dalam PowerPoint dan menggunakannya sebagai satu medium untuk mendapat maklum balas daripada anak-anak murid kita ataupun siapa-siapalah yang menjadi audiens kita. Okey. Jadi saya bagi test-test je lah. Okey. Dan rakan-rakan akan nampak atas tu saya tulis active poll. Nampak tak? Oh, nampak. Okay, so it's a very active poll, interactive poll, live, you nampak. Semua akan nampak apa yang orang lain tulis tapi tak tahu siapa yang tulis. Dan kita boleh nampak bilangan yang menjawab. Okay, jadi terima kasih yang menjawab. Okay, saya dapat lihatlah secara umumnya
kita semua berharap dapat meningkatkan diri kita dari segi professionalism, dari segi ilmu ICT, dapat bekerjasama dengan rakan-rakan, dapat mempertingkatkan diri kita. Jadi bagus, bagus. Okay? Okay, seterusnya, saya juga ingin memahami dan tahu apakah jenis-jenis medium aplikasi ataupun bahan-bahan multimedia. Biasanya kita semua guna app untuk buat semua ni. Apakah jenis aplikasi yang biasa ataupun sering ataupun telah digunakan oleh rakan-rakan semua dalam perkhidmatan bimbingan dan kaunseling sekarang? Masih ikut yang sama, bila saya klik ke slide seterusnya, dia akan keluar. Dia akan keluar soalan seterusnya. Okay. Yang ini saya guna Word Cloud. Rakan-rakan akan nampak di atas ni, ikon ni dah tukar Word Cloud. Tadi saya guna Open Text. Jadi dia menjadi satu urutan. Bila saya guna Word Cloud, so jawapan pelajar ataupun jawapan peserta sekarang, dia akan lompat. Dan sesiapa, nampak tak PowerPoint besar sekali. Jadi siapa yang jawab paling banyak ataupun aplikasi yang ditulis paling banyak oleh rakan-rakan, dia akan membesar. So kita tahu maksudnya dalam kalangan 14 orang ini, ramai guna PowerPoint dan Canva dan Google Classroom. Jadi nampaknya Canva lah, ramai guna Canva. Kedua, ramai guna Google Classroom, ramai guna PowerPoint. Tapi ada juga guna Google Form, OBS, Benimay, AppSheet, Google Meet, Quiz, WhatsApp, Telegram. Oh, bagusnya. Okay, Instagram, TikTok. Okay, memang sangat hebatlah. Sebenarnya tak perlu dah lah bengkel hari ni. Nampaknya. Okay. Jadi you akan nampak sebenarnya tak adalah macam counselor, tak adalah satu counselor sesuai untuk semua klien. Jadi tak adalah satu aplikasi yang sesuai untuk semua. Ia bergantung kepada pilihan sendiri, minat kita sendiri untuk mendalami aplikasi itu, kesesuaian enrollment sama ada besar ke kecil ke, budak yang macam mana ke. Jadi tak ada betul, tak ada yang salah. Yang penting kita sanggup belajar. Jadi terima kasih kepada semua yang memberi maklum balas ini. So semasa kita berinteraksi dengan pelajar, inilah cara kita akan bertanya. Ada yang buat word wall. Okay. So sekurang-kurangnya pelajar tu tak rasa macam, sebab biasanya komen-komen pelajar dia ialah cikgu mengajar. Tujuk PowerPoint, mengajar. Lepas tu, bagi homework. Jadi bila saya fikir nak buat program counseling, saya nak buat secara orang kata pesantai lah dan memberi peluang kepada mereka untuk memberi maklum balas. Jadi menjadi two way. Okay, ada lagi yang nak jawab ke? Mungkin. Okay, kalau yang tak dapat, tak apa. Nanti saya akan tunjukkan cara saya mereka ataupun membuat slide ini dan mengintegrasikan Slido dalam PowerPoint. Okay, terima kasih bagi mereka yang menjawab dan mengambil bahagian, ya. Bagus hari ini. Bagus anak-anak mulia hari ini. Okay. So hari ini sebenarnya satu jam setengah taklah lama sangat. Okay. Bila kita belajar tentang satu app je, macam saya mula belajar sejak 18 Mac tahun lalu daripada Telegram eDidik, satu app ini pun memerlukan 2 jam lebih untuk belajar. Itu pun perlu kita meneroka sendiri selepas itu. Tapi dalam satu jam setengah ini, saya akan cuba berkongsi dan kemudian Ayu dengan saya akan bagi PowerPoint supaya boleh menjadi rujukan kepada rakan-rakan. Okay. Jadi untuk saya, untuk sekolah saya, saya banyak guna Google Classroom. Sekolah saya banyak guna Google Classroom dan kita banyak guna Google Meet. Okay. Dan saya secara peribadinya, dan saya pun telah mengajar rakan-rakan kaunsel saya, kita sering menggunakan Telegram, pandan bot. Sebab bukan selalunya kita akan angkut laptop ke mana-mana. Saya nak sesuatu yang simple, senang bawa, senang akses, senang dirujuk. Okay. Ketiga, saya banyak guna Slido. Saya banyak guna Slido dalam PowerPoint. Sebenarnya Slido boleh digunakan banyak tempat. Team pun boleh, Meet pun boleh. Tapi saya guna dalam PowerPoint. Keempat, Canva for Education. Okay, nanti Ayu akan terangkan macam mana buat video yang simple menggunakan Canva.
dan macam mana nanti masuk dalam Anyflip. Okey, so izinkan saya tunjukkan demo dulu dan kalau line tersangkut barulah kita rujuk kepada PowerPoint. Jadi secara permulaannya, PandaiBot ni dia sebenarnya robot. Dia robot yang diperkenalkan dalam aplikasi Telegram. Dan dengan menggunakan Telegram sebenarnya, kita boleh menaikkan arahan-arahan tertentu untuk mencari, contohnya yang pertama, mencari nombor telefon pelajar tanpa dan WhatsApp-nya tanpa save nombor itu. Itu sebabnya saya sangat suka. Kita juga boleh mencari ataupun meminta bot mencari tracking untuk pos laju bahan-bahan kita hantar, GIF, gambar dan sebagainya. Memang banyaklah. Ya. So saya akan share dulu. Okay, dari handphone saya sebab saya nak tunjuk real macam mana kita buat ni. Okey. Rakan-rakan nampak ke handphone saya? Inilah handphone saya. Paparan nombor telefon, paparan telefon bimbit saya. Okey, jadi rakan-rakan pergi ke Telegram. Boleh buat on the spot kalau rakan-rakan ada handphone dan menggunakan laptop. Okey, jadi bagaimana untuk memulakan penggunaan PandaiBot ialah pergi ke Telegram. Okey, saya keluar dulu eh. Okey, pergi ke Telegram. Okay, di atas chat tu ada perkataan search for messages or users. Okay, so type je PandaiBot. Bot ni, robot ni memang pandai. Nampak tak rakan-rakan? Dia akan keluar perkataan PandaiBot, PandaiNews. Klik pada PandaiBot. Saya memang dah guna lama lah. So saya akan tunjuk daripada mula-mula dulu. Okay, bila you klik PandaiBot ni, dia akan keluar ayat ni. What can this bot do? Okay, dia boleh membantu dalam beberapa perkara. So, klik start. Jadi, rakan-rakan pun type lah ataupun guna jari klik start. Dia akan muncul perkataan start. Okay, bila perkataan start mula, dia akan kata, hi, nama saya PandaiBot. Type help untuk melihat semua arahan untuk PandaiBot. Jadi, rakan-rakan type lah help. Dan dia akan keluar semua arahan ini. Ini pada permulaan iaitu March 26 tahun lalu. Tapi sekarang dia ada tambahan dah. Boleh cari mana kawasan yang ada kes-kes COVID pun. Okay, dari handphone kita. Okay, jadi rakan-rakan boleh tengoklah. Kita boleh cari kod, cari cuaca, cari kamus, cari pos laju. Memang banyak benda kita boleh meminta bot ataupun robot ini membantu kita. Tapi sering yang saya guna ialah WhatsApp. So contohnya di sini. Okay, saya pergi sampai bawah. Contohnya, kenapa saya suka yang ni, macam sebelum cuti, PKM saya menerima panggilan telefon daripada PBD. PBD ke KPM, okay, meminta. Kenapa ada pelajar tanggungan dia kosong? Tak mungkin kosong kan? Orang yang bekerja, dia menanggung sendiri dan menanggung anak, anak murid pula. Anak, isteri dan sebagainya. Jadi kami diberi serai nama murid dan kami kena cari nombor telefon dari ketua tingkatan ke ataupun dari register. Tapi saya tak suka nak satu-satu nak save setiap nombor tu. Dan saya jenis yang apa ni, saya tak suka direct call terus. Sebab bagi pandangan saya sejak memula pandemik ini, telefon lah adalah satu-satunya medium saya untuk reach out kepada pelajar. So saya nak buat proper lah. Saya tak nak nanti dia block nombor saya. Jadi biasanya saya akan menambat nombor telefon. Saya akan cari sama ada dia ada WhatsApp. Saya akan SMS dia. Dan kemudian nanti eh. Ada yang tak dapat masuk eh. Okay, sebab tadi. Tadi. Ini stop ke? Ya. Yeah. You need to install or you type a link? No need to install, Rajesh. You just go to Telegram. Okay. Yeah. Just go to Telegram. Okay. Atas sana type PandaiBot. Okay. Then you click on PandaiBot. Dia akan keluar macam ini. And then you follow the instructions given at the top. Okay. Iaitu
you press start, then dia akan cakap, hi, nama saya Pandabot, type help. Then you click help. So dia akan keluar semua arahan-arahan inilah. Okay. Jadi nanti rakan-rakan boleh explore lah. Saya cuma tunjuk tiga kegunaan lah untuk bot ini yang saya biasa guna untuk membantu perkhidmatan saya. Okay, so macam tadi saya cakap, saya dapatkan nombor telefon. Sorry ya, saya sekarang jadi host ni. So saya buka laptop satu untuk sebagai host menampung Google Meet nanti selama 250. Dan saya guna laptop kedua ataupun desktop kedua sebagai apa perkongsian hari ini juga. So saya kena control dua ni. Okay, yang tak dapat masuk tadi sebab dia tutup screen sekejap. Minta maaf. Okay, kemudian saya akan tunjuk. So bila saya dapat nombor telefon pelajar, saya type lah contohnya yang telah saya buat. Saya type je slash WA. Contohnya saya dapat nombor telefon ni 0165203564. Hantar. Okay, slash WA space nombor itu. Dia akan tanya, klik butang di bawah untuk terus ke WhatsApp. Klik je. Yes. Dia terus akan ke WhatsApp orang itu. So saya pernah WhatsApp dia lah. Jadi seperti saya kata tadi, nombor telefon merupakan satu-satunya medium untuk saya reach out. Jadi saya nak buat proper lah. Saya tak nak terus direct call. Sebab saya tahu ada orang termasuk saya tak akan menerima panggilan telefon. Terutamanya masa-masa ini yang ada banyak skema dan sebagainya. Kita tak menerima panggilan telefon daripada orang yang kita tak kenal. Nombor telefon yang kita tak kenal. So biasanya saya akan tanyalah, hi Pat Yang, Michelina here. Apa-apa. Ataupun can I call you ke? Bila dia kata ya, baru saya akan mula buat sesi, buat temu janji sesi dan saya akan call dia. Ataupun ada yang tak selesa bercakap, terus WhatsApp lah adalah cara untuk saya berhubung dengan pelajar tersebut. Jadi saya suka guna ini sebab saya tak perlu save setiap nombor pelajar yang saya buat sesi, buat temu janji dan jumpa. Okay, so itu satu. Okay. Oh, lagi satu, kita boleh klik post laju tracking code. Ha, ini cikgu-cikgu boleh try sendirilah. Ya, ataupun kita nak cari GIF contohnya. Okay, saya pergi balik ya. Kita nak cari gambar GIF. GIF sedih. Type je perkataan sedih. BM pun boleh. Perkataan Melayu, bahasa Inggeris pun boleh. Sedih. Tengok apa dia keluar. Ni, eh, ni sedih ke ni? Macam sedih pula eh. Jadi rakan-rakan boleh cubalah ya. GIF. Gembira. Tengok apa gambar yang dia keluar. Jadi semasa kita kadang-kadang kita tunggu, kita keluar ke boleh je kita explore-explore. Dan kita boleh download ini dan balik rumah, kita boleh buat persembahan kita. Jadi memang banyak benda kita boleh buat lah. Dan ke belakang ni saya dapat tahu dia kita boleh test case juga. Contohnya case ialah stroke COV. Nak test case COVID. Semak hotspot COVID-19 di lokasi anda, hantar lokasi. Jadi dari telefon kita boleh hantar lokasi kan. Kita hantar location kita. Sekarang saya kat mana? Saya kat sekolah saya. Send my current college location. Hai Shalina, terdapat satu case COVID-19 dalam lingkungan radius 1 km dalam masa 14 hari yang lepas. Okay, so jadi ini adalah antara beberapa benda lah yang kita boleh ambil daripada Telegram. Ya. Okay. So itu sebabnya saya sukalah guna Telegram ni. Terutamanya dari segi WhatsApp lah. Okay, sebab kita sering mendapat kita sering mendapat permintaan daripada PKM untuk check. Okay, berbual dengan pelbagai jenis klien. Dan saya tak sukalah secara peribadi untuk save panggilan-panggilan nombor. So dalam PowerPoint nanti saya sudah screenshot semua ini untuk rujukan rakan-rakan. Ya. Okay, seterusnya saya nak berkongsi tentang Slido. Okay, bagaimana kita menggunakan Slido macam tadi awal-awal tu untuk buat PowerPoint dalam program-program kita. Sebab saya pernah ingat semasa dalam, tak ingat Telegram manalah, tapi yang Telegram yang ada guru counseling.
memang sama ada Encik Zuhari ke Encik Darul ke siapa yang cakap bahawa sebenarnya kita sebagai kaunselor tak semestinya kita selalu jumpa orang luar. Kita pun sendiri boleh menimba pengalaman untuk menjadi penceramah. Ya. Nanti ya saya present dulu. Okey. Jadi kita kena belajar jugalah berbagai jenis aspek untuk present. So bila kita present dengan pelajar kita, saya ingin menggunakan pelbagai jenis aplikasi lah untuk membuatkan dia lebih menarik. Okay. So yang kedua ialah, ada soalan ke setakat ni? Nanti ya, saya baca sikit. Baca sikit message ni. Share balik PowerPoint front page tu ya. Kawan tu nak pin-spin. Ah, okay. Yang mana eh? Yang share yang mana ni eh? Yang ni. Yang depan sekali. Yang pertama. Yang depan sekali. Ya, ya, yes. Tapi dia bukan topik yang sebenarnya. Kita dah bahagi kepada dua topik. Tak apa, tak apa. Ah, okay. Okay. Dah ke? Okay. Saya anggap dah eh. Yang ni semua akan simpan nanti bila saya tunjuk macam mana kita masuk Slido. Semua jawapan ini akan tersimpan dalam akaun kita dan kita boleh print out sebagai bukti. Ini macam bukti senai semak keperluan pun boleh. Okay, bukti peluang keberhasilan kita dan sebagainya. Okay, so untuk Slido sebagai macam saya berkongsi tadi, sebagai peserta dia tak perlu mendaftar. Okay, dia boleh masuk kod macam rakan-rakan tadi buat. Tapi sebagai pengguna, okay, untuk menggunakan, kita perlu pergi ke www.slido.com. Kita perlu daftar account dan terpulang pada rakan-rakan. Macam saya, saya gunakan Slido dalam Google Slide, dalam PowerPoint supaya ada interaksi dua hala. Okay, jadi macam mana kita nak, sebab saya tak ada, saya sudah sign out. Jadi saya tak dapatlah tunjuk macam mana sign out. Jadi saya dah screenshot di sinilah. Rakan-rakan pergi ke www.slido.com. Okay, dalam komputer pun boleh, handphone pun boleh. Tapi handphone you kena download app lah, berbeza sikit lah. So bila pergi ke sini, saya dah sign up. Tapi bagi mereka yang belum sign up, rakan-rakan bolehlah tekan sign up. Bagi saya, nanti saya akan tunjuk, saya akan log in saja. So rakan-rakan tekan sign up, akan keluar paparan ini. Sign up as a meeting host. Okay, kalau saya dah sign up, saya log in. Jadi rakan-rakan tulislah, isilah first name, last name, email dan sebagainya. Bawah tu, create account. Ataupun nak join as a participant pun boleh guna cara ini. Yang tadi kita tekan kod tu kat sini pun boleh. Okay. Tunggu sekejap saya klik dulu. Mana Selena ni? Rakan-rakan nampak slide saya ke? Sebab dia tak muncul kat sini. Nampak slide ke? Tak nampak. Itulah. Saya tersendiri tak nampak pun dalam handphone saya. Okay. Oh, dia dah stop. Tak nampak. Kena pin screen kan? Bukan. Saya kena, tadi dia sendiri stop. Inilah salah satu cabaran lah. Satu jam setengah tu akan jadi satu jam je. Okay. So yang tadi Telegram ni, okay, nampak eh? Okay. Jadi untuk saya, kalau saya present seorang, saya suka guna komputer sebagai present dan saya suka guna handphone saya sekarang di sebelah saya sebagai peserta. Jadi saya boleh baca message daripada anak murid saya dan saya boleh balas. So sekali-sekala kita kena peka lah, kena ingat lah untuk baca message dan balas. Okay, so sekarang saya nampak, dapat nampak slide. Okay, saya present dulu. Okay, nampak. Okay. So sebab saya dah sign up, so rakan-rakan boleh pergi ke www.slido.com. Okay, kemudian tekan sign up. Dia akan tanya, sign up as a meeting host. Okay. Jadi rakan-rakan isi sahaja semua ini pun boleh.
Lepas itu create account. Okay. So bila dia create account nanti dia akan muncul seperti inilah. Okay. Nanti saya tunjuk contoh. Okay, saya masuk saya punya slide tu. Sebab saya sudah ada. So saya log in. Saya banyak guna EDDate punya email untuk banyak benda sebab tahun lalu bila saya belajar apa ni semua program-program ini, semua app ini, kenapa saya salah ni? Semua di bawah EDDate. Jadi untuk menyenangkan, saya memang dah register satu email EDDate. So saya memang banyak menggunakan email EDDate untuk semua kursus saya. EDDate adalah untuk semua kursus saya. Google Drive dalam EDDate mengandungi semua sijil-sijil daripada PPDP last year, daripada MGK, semua satu tempat. Jadi contoh dia macam hari tu saya dah buat PTT Form 4. Jadi semua jawapan ni saya rasa etika kerahsiaan lah. Apa jawapan pelajar semua ni semua kat sini. Saya tanya mereka, how are you feeling about starting Form 4 virtually in 2021? Semua cakap lah, sian. Indeed of hard, perlu hard. Very unhealthy routine. I don't know how my classmate look like. Jadi memang dia banyak kongsi masa tu. So ini ialah open text. Kalau saya guna Word tadi, dia lain cerita. Okay, kalau open text, lain sikit. Okay, so ini contohnya lah. Okay, contoh. Okay, so kita balik ke PowerPoint saya. Okay. Saya tunjuk sajalah macam mana rupanya bila dah masuk dalam akaun tu. So bila you dah ada akaun itu, segala jawapan pelajar akan tersimpan di situ. Dan rakan-rakan bolehlah screenshot, print sebagai bukti. Karena kalau kita nak buat senai semak, nak buat tinjauan simple ke, tak perlu type Google Form. Terus boleh type satu ayat sini dan pelajar boleh jawab. Okay. So yang seterusnya saya nak tunjuk macam mana saya mengintegrasikan Slido dalam PowerPoint. Yeah. So apa yang saya buat ialah, okay sini mana pergi? Saya tutup ni dulu Okay, so, terlampau banyak buka yang saya buka ni. Okay, saya, untuk senangkan secepat masa, saya terus type Slido PowerPoint. Okay, so dia akan datang ke sini juga. Okay, sama ada you terus type Slido PowerPoint atau dan download, tekan download dulu dalam Windows, dalam apa ni, dalam komputer. Dan kemudian dalam PowerPoint nanti, rakan-rakan nampak tak PowerPoint saya, perkataan Slido akan muncul. Sebelum rakan-rakan integrasikan perkataan Slido tu, memang ini tak akan muncul. Tapi bila rakan-rakan integrasikan Slido dalam PowerPoint, perkataan Slido akan muncul. Dan dia boleh kat tepi ni sebagai pengguna je nampak. Sebab saya sengaja tunjuk sekarang. So rakan-rakan boleh buat pelbagai jenis soalan. Contohnya sekarang saya cuba buat satu saya buat okay, tekan Slido kalau saya nak. Saya nak buat open text lah. Okay. How are you feeling today? Terus type je. Okay, then rakan boleh pilih you nak open text. Multiple choice, maksudnya kalau you letak multiple choice, you kena bagi choice lah. Okay, dan dia pilih. Kalau you nak open text, dia akan menjadi macam tadi yang pertama tu. Satu baris ayat. Kalau rakan-rakan pilih word cloud, dia akan menjadi yang slide kedua yang saya tunjuk tu. Bila perkataan yang sama di-type oleh ramai orang, dia akan membesar. Jadi kita akan tahu inilah jawapan yang paling banyak orang type. Okay. Kita juga boleh buat rating. Kita bagilah how are you feeling today ataupun nanti pada penghujung, how is the presentation? Okay, add to presentation, dia akan tulis rating. Dia akan keluar. Kita juga boleh guna untuk membuat quiz. Okay, dia boleh enable timer.
Jadi tiba-tiba dalam presentation kita boleh insert Slido ni dan dia akan macam kiranya macam ada kepelbagaian lah, bukan satu one way pembentangan. Okay, so contohnya kalau saya guna work cloud, how are you feeling today? Add to presentation. Okay, tadi I lupa tulis create new interaction tu. Contohnya saya tadi saya tap open text tu. Rakan-rakan boleh klik juga allow to submit multiple answers. Kalau rakan-rakan nak benarkan, ramai orang jawab banyak kali. Kalau rakan-rakan tak nak pun, tak apa. Dan di sini, rakan-rakan boleh pilih show results immediately, show results on click. Maksudnya mungkin rakan-rakan nak tunjuk dulu, bagi masa sikit dulu. Kemudian bila klik, baru result tu keluar. Or don't show result pun boleh. Tapi biasanya kita show result lah immediately. So biasanya ini saya tak ubah. Dan biasanya ini saya akan klik banyak kali. Allow to submit and add to presentation. So bila keluar add to presentation tu, dia akan keluar macam ni dah. Dalam PowerPoint dia keluar macam ni. Tapi bila saya present kepada pelajar ke anak murid, dia keluar seperti ini. Okay, dan sebab saya gunakan dalam PowerPoint yang sama, kod masih sama. Jadi ini cara kita mereka satu cara interaksi lah dengan anak murid. Okay. Faham ke setakat ni ke? Dia akan tanya juga, would you like to keep the poll active so that participants can continue to vote? Maksudnya, mungkin ada tadi, mungkin lambat sikit ke, belum tarik handphone ke, dia masih boleh. Kalau you kata no, maksudnya bila slide ini lalu, peserta tidak dapat lagi join ataupun tulis jawapan dalam Slido tadi. Okay. Okay, ada soalan setakat ini, would you like to keep? Yes. Okay, so ini cara saya integrasikan Slido dalam PowerPoint. Okay, download saja dan memang dia akan memakan sedikit, orang kata apa, sedikit tempat lah. Okay. Okay. Okay, seterusnya. Okay. Seterusnya, okay. So sebelum kita mula kepada Canva, okay, saya akan tunjukkan cara mendaftar Canva menggunakan email MOE, apakah fitur-fiturnya secara ringkas, kemudian Ayu akan tunjukkan satu perkongsian cara buat demo lah live, cara membuat satu video dan macam mana integrasinya dalam dalam Canva, ya. Yeah? Okay. Tapi sebelum tu saya lupa satu tadi. Tadi saya janji dah nak dengan Fida nak tunjuk ni Google Meet. Lupa tiba-tiba eh. Sorry ya, selingan sedikit eh. Lupa tadi ni. Mana saya punya ni? Okay. Okay. Semalam saya dah nampak ada yang guna macam saya tadi saya cakap, saya banyak guna Google Classroom dan guna Google Meet. Sekolah saya lah, ya. So memang saya tahun ini saya meminta semua kaunselor pagi dimasukkan dalam Google Classroom setiap kelas. Setiap kelas, form 4, form 3, form 5, form 3, form 4, form 5. Memang contohnya for S1 ni. Co-teacher ialah 4 kaunselor pagi. Okay, dengan penyelaras tingkatan 4 dengan guru tingkatan. Okay, 4 kaunselor pagi, penyelaras tingkatan 4 dan guru tingkatan. Saya minta untuk dimasukkanlah dalam semua dalam semua Google Classroom supaya sebab bagi saya WhatsApp tu dah terlampau banyak dalam handphone saya dan saya jenis yang akan sering jawab kalau ada WhatsApp. So saya tak nak diganggu terutama dalam keadaan pandemik ini. Kadang-kadang budak pun tengah malam pun SMS. So tahun ni saya buat keputusan semua guru kaunseling sesi pagi masuk semua Google Classroom untuk sesi pagi. Kalau untuk sesi petang, penagih dengan penyiap, dia akan masuk Google Classroom untuk tingkatan 1 dan tingkatan 2. So saya tunjuk satu lah contohnya macam mana saya memaksimalkan sebab ini dah diberi oleh MOE. Okay, contohnya saya sendiri dah create saya punya subtopik untuk kaunseling sahaja. So bila kita create ni create material cara saya buat ini ialah saya create material. Okay, saya tunjuk secara cepat contohnya saya klik topik, saya kata UBK contohnya.
add. So bila saya nak buat apa-apa sebarang bahan, contohnya college bagi apa-apa, sebab pernah ada pelajar komplain. Saya memang ada group dengan semua ketua tingkatan, tapi ada yang ada kata ketua tingkatan tak kongsilah dan sebagainya, walaupun dalam WhatsApp. So tahun ni saya rasa semua kena bertanggungjawab untuk sendiri. So saya berkongsi di sini dan semua pelajar akan menerima email ini. Contohnya kalau saya create sesuatu quiz ke, saya bagi assignment ke apa-apa, nanti di sini saya pilih, pastikan letak bawah UBK. Baru saya assign. Okay, contohnya saya kata apa ni? Okay, latihan PRS lah. Contohnya saya bagi kepada pelajar saya. Okay, latihan PRS. Okay. Okay, sebab sekarang saya tengah mengikuti kursus cara membuat latihan PRS online daripada cikgu cikgu Hasnan. So memang kita belajarlah ni. Sila tonton video di bawah dan tulis satu ringkasan. Okay, alright. Dan saya kena carilah satu video. Ada tak video saya kat sini? Kalau tak ada, mungkin saya boleh upload. Tapi saya boleh hantar dari YouTube jugalah. Saya tengok saya ada tak contohlah. Ini secara ringkas saja saya tunjuk secara cepat. Mana Shalina? Ada tak video saya? Okay, contoh, nak tunjuk contoh video. Sebab ini saya tak bercadang nak show live lah. That's why tak dapat pula saya cari video sekarang. Okay, tak apa. Tapi contoh dia maksudnya kita just insert satu benda lah. Ya. Insert satu benda. Dia akan keluar kat sini. Dan baru kita assign. Dan bila kita assign, yang ni pun saya, kita boleh pilih. Sebab saya dah masuk semua kelas. Tak perlulah saya assign satu-satu. Saya akan assign kepada, saya klik semua form 5, semua form 4. Klik, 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 klik. Dalam seminit, 14 kelas form 4 saya akan dapat semua info ini. Dan saya boleh juga letak assign schedule. Bila hari ni saya buat, saya nak besok baru share. Saya schedule kan. Saya nak schedule besok lah. Besok bagi hantar ni. Okay, dah schedule besok dah. Schedule. Okay, besok baru dia assign. Besok baru dia keluar. Jadi dia belum share. So saya memang banyak memaksimalkan lah. Macam guru biasiswa saya, dia gunakan untuk biasiswa dan sukan juga untuk untuk kongsi dia punya bahan-bahan dia. Okay. Saya guna untuk kongsi macam Sunway Science Competition, saya buat kat sini. Saya buat reach out saya pun kat sini. Contohnya saya kongsi material ini. Yang ini rakan kaunselor saya yang buat poster. Semua orang tahu nama, gambar kita semua, nombor Facebook semua dia dah tahu. Okay. Siap tulis masa 7.30. Semua dalam Google Classroom. Dan untuk penggunaan Meet, okay. Untuk penggunaan Meet hari ini, saya gunakan sejak tahun lalu sebab dah banyak belajar dengan EdDate kan. So saya membuat keputusan untuk upgradekan akaun EdDate saya. Iaitu saya memohon kebenaran sekolah, kita bayar satu amount, 200 lebih, dan kita upgradekan. Okay. Dan sebenarnya dengan menggunakan Google Meet GSE FE ini, sebab sekarang semua dah turun, bukan turun lah, maksudnya dah back to normal, 100 orang dalam Google Meet. So saya memilih untuk upgrade ini sebab bagi mereka yang tak mengenali sekolah saya, enrollment saya besar, dekat 3,000. Setiap tingkatan 14 kelas. Jadi memang saya tak larat lah nak buat satu orang dalam satu Google Meet. Kalau saya nak buat taklimat kepada semua tingkatan 4, saya kena buka 5 Meet. Tapi sekarang saya hanya buka 2 hingga 3 Meet sahaja. Dan kebaikan lagi satu sini, saya tunjuk dia punya fungsi-fungsi lah. Kita boleh bahagikan semua ikut I can assign people to breakout rooms. Okay. Dan saya boleh buat poll. Macam tadi saya buat poll ini, lepas tu saya launch pun boleh. Dan saya juga boleh membuat question and answer di sini. Okay, sebab sekarang saya bukan menggunakan host EdDate, dia di komputer yang sebelah saya. So nanti bila saya guna host, dia akan keluar sini. Turn on question. Kebaikan kenapa guna question, selalu saya galakkan sekarang bila kita buat taklimat SPM tahun lalu, baru-baru ni, taklimat suai kena pelajar 4, ialah
bila kita tanya soalan dalam chat box, biasanya dia akan hilang dalam dalam maklum balas pelajar. Tapi bila kita ask a question, kebaikan guna GSEFE ini sekarang setiap benda, setiap komen di sini, saya akan dapat tiga benda selepas saya end Google Meet ni. Satu, saya akan dapat rakaman. Kedua, sebenarnya tak perlu ambil kehadiran. Saya memang dah ada kehadiran akan hantar kepada saya. Pukul berapa, tarik berapa, guna email apa, siapa masuk untuk berapa lama. Sama ada masuk 5 jam ke ataupun masuk 1 jam. Saya akan tahu. Saya akan hantar semua maklumat ini kepada cikgu saya. Ketiga, saya akan mendapat maklumat transkrip perbualan ini. Semua perbualan ini, siapa yang cakap, memang akan dihantar secara automatiknya kepada saya. Dan bila sekarang saya menggunakan poll dan menggunakan question, data ini juga akan dihantar ke akaun e-didik saya. Jadi contohnya hari itu taklimat suai kenal, kita buat petang dah dekat pukul 4. Jadi tak sempat nak jawab kan. So kita kata semua soalan ibu apa tolong tulis dalam Q&A butang ini dan kita akan jawab dalam hari lain di Telegram. Tak sempat jawab sini. So kebaikan menggunakan butang ini ialah soalan kamu juga akan direkod. Dia akan direkod. Dan saya boleh lihat soalan mana yang paling banyak ditanya, soalan mana yang ditanya dulu, ditanya akhir, semua data ini akan dihantar kepada saya. Jadi bila saya memikirkan tahun ini kita buka sekolah, saya dah ready lah last year. Saya nak lebih kepada E lah. Sebab rumah pelajar saya ramai. So saya sudah menjangkakan untuk 6 bulan pertama semua program counseling di Katolik akan dijalankan secara virtual. So saya membuat keputusan, saya naikkan apa ni, upgrade saya punya account e-didik dengan apa ni, ambil daripada sekolah lah, sekolah yang bayar. Untuk tahun ni sekolah yang bayar. Okay, kalau tahun depan rasanya COVID dah okay sikit, tapi saya rasa saya suka dia punya fungsi, mungkin saya akan terus continue lah. Sebab pihak e-didik janji kemungkinan tahun depan dia punya harga mungkin turun sikit, special sikit. Tahun ni tahun pertama saya bayar RM240 kalau saya. Okay. Dan kenapa tadi saya kata kita menjadi sistem sokongan kepada sekolah, walaupun ini ialah email saya, so sekarang saya boleh membantu unit peperiksaan. Masa dia buat talimat SPM, kita buka 3 meet. Kita buat talimat SPM online. Masa kita buat talimat pembukaan sekolah untuk pelajar tingkatan 1 pun, saya pun membantu penolakan dan petang saya buka 3 meet. Jadi host lah. Saya jadi host je. Okay, saya jadi host, saya ajar cara jawab soalan. Kemudian ada MC dan orang-orang lain yang akan mengambil bahagian bagi taklimat. Jadi secara langsung kita menjadi sistem sokongan kepada panitia-panitia lain ataupun unit-unit lain dalam sekolah kita. Yeah? So inilah kebaikan dia lah. Tapi bagi bagi sekolah yang mungkin tak ramai enrollment, sebenarnya tak perlulah. Okay, jadi dia terpulang kepada rakan-rakan. Okay. Okay, jadi yang terakhirnya sebagai intro kepada Slot IU, saya akan tunjuk secara cepatnya macam mana kita daftar Canva menggunakan email MOE. Ada soalan setakat ini? Free ke untuk sign up? Yang mana? Slido ya, free. Slido memang free. Yang sama saya tunjuk ni free. Kecuali Google Meet yang saya gunakan sekarang. Canva pun free. Tapi kalau nak upgrade ke pro tu tak free lah. Tapi sebenarnya education dah ibarat pro. Okay, Slido free, Telegram free, pandan putus semua free. Okay. Bayar berapa? Yang untuk Google Meet tu bayar RM240. Jadi saya adalah batch kedua. So saya bermula daripada 29 Disember sehingga ke 28 Disember tahun ini. Dia satu tahun. Jadi bagi saya, kita banyak guna. Macam contohnya hari itu guru penasihat kelab pingpong. Tak sangka kan pingpong tu begitu ramai respon. Pelajar dia lebih dari 100 ahli. Jadi dia minta tolong saya, boleh ke Celina, can you help to host the meeting this Saturday? This Saturday lah, meeting for ping pong. Boleh? Saya buka saja, nanti kat rumah saya buatlah kerja saya. Saya tolong dia buka. Tapi saya tak bolehlah bagi dia email saya kepada dia sebab saya kena bagi password dan dia, dan mungkin pelajar dapat access semua email saya.
Tapi saya tolong dia buka. Saya set awal-awal dalam kalender dan saya tolong dia buka. Okay, macam mana set dalam kalender, itu nanti kena buat lagi sesi lain lah. Yeah, it's worth it. Yeah. Okay. Okay, jadi kita pergi ke Canva dulu sebab dah 9.20. Saya nak bagi lebih masa sikit pada Ayu ni. Okay, so saya pun dah register Canva menggunakan MOE. Jadi saya tak dapat guna tunjuk live. So saya screenshot. So pergi ke www.canva.com. So rakan-rakan akan sign up. Okay, macam saya akan log in. Okay, rakan-rakan sign up. Tekan sign up. Akan keluar paparan ini. Jadi rakan-rakan pilih sign up with Google. So dia akan keluar macam ni lah. Okay. So kebaikan menggunakan MOE ialah you akan dapat fitur-fitur ibarat yang pro punya. Okay. Dan you boleh share kepada Google Classroom. Dan bagi sekolah saya sangat bagus lah. Sebab saya boleh share saya punya, saya boleh buat live worksheet, saya boleh buat tugasan untuk PRS dan saya boleh share terus kepada Google Classroom saya. So contoh ni saya guna, ini saya guna email ketua bidang saya. Dia tak pernah buat Canva kan. So saya minta boleh tak bagi alamat email. So nama dia Puan Shan. So Shan's class. Email MOE password. Tekan get started. Okay, dia akan tanya. What will you be using Canva for? Cikgu-cikgu ingat pilih teacher. Okay, kalau tak pilih teacher masih boleh guna. Masa saya mula-mula belajar pun saya pun guna Gmail. My personal one lah. Tapi fitur-fitur dia kurang sikit lah. Okay. So pilih teacher. Nanti ya ada soalan di sini. Bila pilih teacher, dia akan tanya. Unlock our education package for K2. Tak apa Asmanun. Kalau you ada Gmail, macam saya ada dua. Saya mula dengan Gmail. Dan saya suka guna personal lah sebenarnya. Sebab kadang-kadang saya buat poster mengucapkan happy birthday kepada kawan-kawan yang sangat rapat. Saya tak dapat jumpa dia, saya tak dapat bagi hadiah. Saya habiskan masa buat video poster yang kira orang kata customized lah untuk dia. So sebenarnya saya suka guna peribadi. Tapi saya juga register lagi satu menggunakan Canva sebab dia akan mendapat lagi fitur-fitur education. Dia package education. Okay. Tak. Untuk Canva education ni saya kena daftar yang baru ke? You kena daftar yang baru. Daftar guna email MOE. Okay. So sampai sini dia akan tanya unlock our education. Click get verified. Okay. Sorry ya kalau saya pergi cepat sikit sebab saya rasa semua dalam slide saya boleh pergi cepat sikit. So nanti dia akan rakan-rakan kena pergi ke email MOE. Klik Canva tu dan di situ dia akan tanya verify. So you click verify di email tu. Kemudian you balik ke sini dia akan keluar paparan ini. Okay. So bila you keluar paparan ini, rakan-rakan just continue lah. Continue actually lah. Ini sebab saya hari tu saya screenshot guna account lain. Satu kebaikan guna EDDate ialah email EDDate dengan email MOE adalah email G Suite. Sama juga. Email education juga. Okay. So dia akan masuk dalam paparan Canva ini. Welcome Shan. Sebab ini ialah paparan Puan Shan. Dan kita boleh mula create design. Okay. So secara ringkasnya. Okay, contohnya lah. Saya tunjuk fitur secara cepat. Okay, salah satu kebaikan GSEFE, kalau ada pelajar terbuka mic, saya boleh pergi ke komputer saya dan mutekan semua pelajar. Itu pun boleh. Secara automatiknya mute semua pelajar. Pun boleh kalau saya nak. Okay. Dan contohnya kalau hari itu kita buat talimat, kalau kita ada satu nama yang tak dikenali, saya boleh kick. Saya boleh remove. Macam hari tu, okay, saya minta Jelena ni siapa? Tak tahulah. Okay, tolong remove. Saya akan remove. Saya memang sebagai host, saya akan remove. Bila remove, dia tak boleh masuk. Itulah kebaikan upgrade tu lah. Okay, so secara cepat. Okay, nak create design, klik kat sini je. Create design. Dan dia akan keluar lah pelbagai jenis sini. Okay, template. Pilih sini pun boleh. Pilih sini pun boleh. Okay. So, saya akan pergi kepada features dia terus. Contohnya,
secara cepatlah. Ya. Saya suka. Saya cuma nak tunjuk feature je sebenarnya. Okay. Nanti Ayu akan tunjuk secara lebih teliti lah demo. Sebab bahagian saya hanya terang secara ringkas dan Ayu akan tunjuk demo. So ada pelbagai template boleh guna. Kalau nak guna video ke, nak guna suara, mesti upload dulu. Ini ada semua video yang saya dah upload. Okay, saya tak banyak guna MOE untuk ni. Saya banyak guna Gmail untuk membuat poster saya. So maksudnya cikgu-cikgu kena buat homework dululah. Cari apa gambar, GIF ke, dan upload. Kalau tak nak, nanti Ayu akan tunjuk macam mana nak guna internet untuk cari on the spot. Okay. Dan ini foto dia dah ada. Tak nak guna pun boleh cari kat sini juga. Okay. Elements maksudnya, apakah jenis-jenis elemen yang bergerak atau tak bergerak yang mungkin rakan nak guna untuk mencantikkan lagi poster kamu. Okay. Text pun ada heading, subheading, little bit of text. So saya tak akan tunjuk demo sebab nanti Ayu akan tunjuk ya. Ataupun rakan-rakan sebenarnya ada, bila guna MOE, dia sudah banyak, lebih banyak pilihan berbanding guna yang biasa. So kebaikan guna audio di sini ialah, bila you klik satu contohnya, dia masuk ke sini. Kalau kamu buat 3, 4, 5 slide, lagu ini akan bermula daripada akhir hingga hujung. Tapi bila you upload, contohnya you upload media, you upload satu bunyi kan, satu lagu, dan kamu klik di slide pertama, dia akan kekal di slide pertama. Jadi rakan-rakan kena belajar untuk, contohnya slide pertama, mungkin kita cut untuk ini. Slide kedua, kita kena mula daripada sini sehingga seterusnya dia punya lagu. Ha, itu yang saya buat lah. Yang saya belajar cara buat kat Hari Raya. Kalau kita nak guna lagu sendiri, kita kena belajar cropkan lagu dan memastikan sekerat lagu untuk slide pertama, sekerat lagu kedua untuk slide ketiga dan sebagainya. Tapi kalau kita menggunakan audio di sini, dia memang automatic. Tak kira berapa slide, dia akan sambung lah. Lagu tu akan sambung daripada pertama hingga akhir. Okay, video pun boleh. Nanti Ayu akan tunjuk cara guna masuk video. Tapi dia muncul kan? Nanti Ayu akan tunjuk lah cara kita nak transparent dan sebagainya. Supaya tak nampak pun video tu dan sebagainya. Okay. Banyak benda pula sini. Okay. So video tu tak muncul dah. Padahal dia kat sini. Okay. Background pun boleh tukar. Okay. Dan kita boleh letak folder kita dalam sama you nak share dan sebagainya. Okay. Tapi saya nak tunjuk yang pentingnya di sini. Kenapa guna MOE ialah kita boleh apa ni, share kepada Google Classroom. Okay. Mana tadi ya. Okay. Tak apa, saya panggil ni. Kita boleh share kepada Google Classroom. Dan nanti lepas ini pun baru-baru ni baru belajar tentang cara guna buat komik. Hari tu saya cubalah sebab EDD ajar kan. Cara untuk membuat komik menggunakan Canva. So dia dah, bila you pilih satu, dia akan tunjuk dah gambar. Dia akan tunjuk satu yang original. Satu backdrop lain dengan dia punya gif gambar-gambar muka, mimik muka sebenarnya. So saya tak suka yang original. So ini yang saya reka lah. Ini saya bercadang untuk buat self love lah. Jadi ini yang saya reka lah setiap satu. Saya belum siap lagi sebab saya nak perfect dia sikit lagi baru saya share. So ini adalah secara ringkas fito-fito. Okay, fito-fito dia. Kemudian kalau ada sebarang soalan boleh tanya. Saya memang anxiety ni bila nak present ni sebab saya rasa ramai lagi rakan-rakan yang lebih baik. So kalau ada soalan boleh tanya, kalau tak ada saya ucapkan terima kasih dan saya sambung kepada Ayu untuk betul-betul tunjukkan demo macam mana membuat satu simple presentation. Sekian, terima kasih.